layaran. Yang layaran apa? Biofish. Hah? Biofish. Biofish atau biofish? S-A-L. S. Jadi yang pertama saya itu selesai itu saya kasih berasa 8 detik 10 detik saya tutup ya kadang-kadang di kadang-kadang ada lah betul betul ya awak main lah ada gigi tangan mulutnya udah gerak-gerak belum cu mulutnya gerak-gerak tapi masih lemas. Awas gigit bas atau gue main rot-rot. Jadi ya, tuh jangan tidur tuh, jangan makan tuh. Ya gitu tuh. Kalau ini N I E L, S S K I L, S A I L. Masih lemas tuh. S A I L, Walarovi. Berapa kilo? 40 kilo. Ya 50 lagi berat. Kerap kali tak? Kerap? Sikit tak? Sikit tak cu? Ada gigit tak kerap? Sikit tak cu? Alright. Sikit mau cu? Miring dia tak? Apa? Tepat dikelarin. Kelarin. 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 Sikit tak cu?